Yeah? Only let me. Dalam minggu itu. Jangan tahu. Belum mana. Anda di kita lek. Ani letin, dah jauh ni baru ame. Siapa bar di border ni? Fis, cuma fis. Alai alde, weh kial begi begi. Cuma fis. Bamongo, barai tu bamongo. Le fis. Aram barai. Oh macam tak mes kamera. Macam legas teh me. Oh macam nanti jat mati ngutut dia. Mati ngutut dia tu. Cuma fis. Ibu ni cara me, ibu ni tu. Oh macam tak me. Ime kalau alia. Ime ane kalau ngan. Oh macam tak me. Kau setia mana kau baru na? Kau dor deh itu kalau abra bisak bamongo. Oh setia baru ni berasa. Berasa. Alde weh cuma red gitu jadi nih mah kau baru. Umah kau baru minta sekarang. Kau neng ah sekarang ungun. Kau neng ah sekarang tu sih. Kau neng sih nak pambe. Oh my god me. Kian kelih dia biasa lain mah. Sweci. Ame. Eh sweci ni. Betame aja. Ada bujia cuma baru. Anak baru. Kita foto ni. Anak baru anak baru. Eh, ame lah. Ami lagi mana? Ami, ami mana? Wih, wih. Ami ni bapa lagi. Wih ni bapa lagi mana? Ami era. Eh, wih, ada. Ami mana Ilya ana? Ami ini aku timi kue ni tu le. Ah, dua lu ini tu. Eh, tu, entah ini. Eh, dua lu ba. Kau kerja ni berapa? Umaja ame. Ah, ada. Ya, ada. Umaja ame. Eh, cakap ni. Umaja ame ni. Dua lu ni ba. Dua lu. Asyik. Kone ini, kone itu roh itu. Kone itu pun kaya cakap empat. Kone sih mana? Cakap empat, cakap empat. Yang besar ni bongo. Yang tadi terdi. Walia. Siapa ringgo rasanya? Barang yang guru tadi terdi. Guru pan ini, guru sih macam. Guru sih macam apa? Guru sih macam nak kerakas screen. Guru macam apa? Ada maya ini. Ada apa? Tua lu. Dia guru kerai maya. Awe yang tadi tu. Awe dia mana? Awe yang tu. Ile ni lagi awe dia barang. Ada apa? Ada ni. Ame oli. Tua lu. Ngapa lu tua lama? Guru ni ile. Bos buat guru. Kamu kalah ni tuh, barang sih di tu alun lah ini. Mati mereka air boy, siapa ni air? Jom me, kau main main. Mereka ramai ini. Ayuh, mama mereka air boy. Jaya, tu alun main main itu kau me. Ia semanam itu aku bawa kau. Kau ini soal tabah mama lagi, aku bawa kau lewat saya cipti. Nee, tu alun apa? Oh boy boy, mami tu tu view. Eh, itu alun. Tu alun apa? Itu alun. Tu alun apa? Mati, tapi mati tadi tu. Angin dah. Siapa? Siapa ni pak? Anak ada kau yang awak jimat siapa ni kerja? Malay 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 barang ni. Kau ni siapa ni? Kau ni pak? Malay. Kau ni? Kau ni? Kau? Ama kau beri. Kau ni pak? No. Kau ni pak? Ah tuan lu kerja si? Tuan lu pak? Eh kemasai? Tuan lu? Dari ruka kemasai? Ruka. Eh tuan lu pak? Kerja si? Ruka tuan lu pak? Ni semua lor lu kudu. Tuan lu. Lor kemana? Ini lagi murid itu. Ini ada mana? Eh, ni mana? Macam mana sih? Melia mana? Dua tu alu kau dua mahu, tu mahu apa orang? Aha. Dua alu tangi. No. Eh. Macam mana sih? Dua alu ni bang. Dua alu bang. Dua alu ni, kau mahu melayan ni orang? Dua alu. Dua alu. Macam mana kita tu tak mes? Hmm. Ada yang mana? Macam tak mes orang ini. Ya. Macam apa mes? Macam apa mes? Hmm. Nenek apa? Macam mana? Melia mana? Kalau gelar bamo ni, sama gigi dia setuju. Tuar itu negara ni saya lagi sama. Ini siapa cung? Ini siapa cung? Bunyi kita. Oh tuar itu. Yang aku punya kita tuar itu gigi. Ah cung. Cung. Jemian. Baru kali aku proses saya macam mai tanya nak. Ini proses. Eh. Ini proses ni. Bomju tak? Bomju. Bomju tak? Karung karung. Bomju alih macam mai tanya nak ini tamu. Karung kau Amerika. Kau memuah cung. Memuah ni aku. Melly, mama ada dua lu. Mama gue kan. Wow, ada dua lu. Eh, wow. Oh, kena ni mana ni? Oh, kena yang. Oh, kena. Where? Itu nakoi. Saya kaitan, muka kita tak kalah, juga kira ini. Lelis segar. Ya? Ani leti. Dalam minggu itu. Jangan tahu. Belum mana. Anda di kita lek.
Hey, you like the guy, boy? The guy, boy? What, little man? Little man, you're asking to me. I need to let you know. Aye.